안 이거 몰라 알아. 이거 말. 말라. 이거 뭐야? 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 이거 Malaysia. Ah, Portugal lawan Ghana. Ah, sebenarnya. Ang World Cup ni hang sokong siapa? Brazil. Ye, dan dan Brazil ni apa? Brazil pasal Brazil tu color dia macam Kedah. Cantik. Dan dan. Ang Pening sokong Kedah. Ah, kami root tu Kedah. Root-root tahu ah. Brazil. Selain Brazil? Portugal, tapi dah keluar. Ang asal Malaysia bila boleh masuk World Cup? Besok. Masuk ni bila boleh tapi tahun ni bila tak tahu untuk penyertaan tu tunggu mungkin kita jadi tuan rumah je kot.